sepanjang bertapa ini, tuan-tuan. Pesilat itu akan menjauhkan diri daripada kehidupan harian mereka seperti bercakap-cakap, bermain dengan rakan-rakan, budaya akar Melayu, dunia persilatan Melayu perlu diketengahkan, perlu dibuat kajian. Dan tahniah kepada mereka-mereka yang terlibat secara langsung dalam mempertingkatkan dunia persilatan Melayu ini. Didiklah anak-anak bangsa, anak-anak muda, orang-orang muda, belia dan sebagainya berkecimpung dalam dunia persilatan Melayu. Sekali lagi saya ucapkan tahniah kepada mereka yang terlibat secara langsung dalam dunia ini persilatan Melayu. Pendekar-pendekar Melayu ini sangat hebat, luar biasa. Maka kerajaan Melayu Melaka terkenal seluruh dunia. Kerana apa? Kerana pendekar-pendekar Melayu ketika itu. Maka jatuhnya kerajaan Melayu Melaka itu bukan kerana kecanggihan teknologi, bukan kerana kehebatan Portugis, tetapi kerana pengkhianat Melayu itu sendiri. Perlu ada kajian tentang sebuah kapal Sultan Mansur Shah yang begitu hebat, begitu besar. Maknanya orang Melayu ini sangat hebat di suatu ketika dulu, perlu diketengahkan. Mat Kilau, Si Bongkok, Raja Haji, Si Putum dan lain-lain pendekar Melayu yang sangat hebat. Sejarah Sungai Mani, karena saya pun orang Sungai Mani, perlu ada kajian daripada pihak-pihak tertentu kerana pendekar-pendekar di Sungai Mani ini masih wujud, masih boleh ditemu bual. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, hari ini kita berkongsi pengalaman seorang pendekar Melayu yang hebat dari segi agamanya, yang hebat dari segi di tengah gelanggangnya, seorang yang bijaksana. Dari manakah akar pendekar ini mendapat semua ilmu yang ada itu? Jadi pada hari ini kita berkongsi pengalaman, kita berbicara tentang satu topik yang lama tidak dibincangkan. Topiknya ialah amalan bertapa dalam dunia Melayu Nusantara, khususnya dunia persilatan Melayu. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, amalan bertapa merupakan antara amalan-amalan para pendekar hebat zaman silam. Namun ramai yang berpendapat amalan bertapa ini diragui kesuciannya. Persoalannya, sekarang ini adakah amalan bertapa ini benar-benar terpesong dari ajaran agama atau ianya bersih dan diharuskan? Tuan-tuan sekalian, kita kenali dulu maksud bertapa ini. Sebenarnya, ia adalah suatu proses penebus diri atau peringkat persediaan diri untuk menerima amalan-amalan kerohanian dan ilmu kebatinan yang tinggi. Sebenarnya tidak tercapai di akal kita tentang ilmu kebatinan ini. Hari ini, di tahun 2020 ini, bertapa ini
ada yang masih melakukan, ada yang tidak percaya, ada yang meragui dan pelbagai lagi, terpulang kepada tuan-tuan. Jadi melalui kaedah bertapa ini, seorang pesilat itu akan diuji dengan pelbagai cabaran dan dugaan, tuan-tuan. Antara yang pertama, kesunyian, tinggal berseorang diri dalam jangka masa yang tertentu dan di tempat yang tertentu. Yang kedua, ketakutan, ancaman binatang buas dan pelbagai di sesuatu tempat yang jauh itu. Yang ketiga, berlapar, berpuasa pati geni. Yang keempat, gangguan, usikan-usikan daripada makhluk halus. Dan yang kelima, kebosanan, hanya berzikir dan bersolat, melakukan perkara-perkara yang positif. Sepanjang bertapa ini, tuan-tuan, pesilat itu akan menjauhkan diri daripada kehidupan harian mereka seperti bercakap-cakap, bermain dengan rakan-rakan keluarga, berfikir tentang duniawi, urusan keluarga, masalah kehidupan, melakukan maksiat, mengumpat dan lain-lain lagi. Apa yang perlu dibuat hanya berwirid dengan bilangan yang terlalu banyak, bersolat sunat dan fardu, berpuasa, puasa hajat, bermuhasabah diri dan melakukan perkara-perkara positif. Kenapa perlu berbuat demikian, tuan-tuan? Semestinya kita tidak mampu melakukan amalan-amalan tersebut jika kita berada dalam persekitaran kehidupan sekarang ini, dikelilingi oleh rakan-rakan hiburan, televisyen, dan pelbagai lagi hiburan-hiburan yang merosakkan diri kita. Maka setelah berjaya mengharunginya, seseorang pesilat itu mampu meningkatkan kekuatan jiwa, kesabaran, disiplin diri, dan yang terpenting sekali ialah bersedia untuk menerima amanah ilmu. Tuan-tuan, harus diingat, kebanyakan amalan-amalan kebatinan dalam dunia persilatan ini mempunyai getaran yang amat tinggi. Sekiranya kurang persediaan, maka ilmu yang diterima tidak mampu ditampung oleh badan. Tuan-tuan, bagaimanapun tidak dapat dinafikan, ada sesetengah dunia persilatan bertapa bertujuan untuk mendapatkan dampingan daripada makhluk halus. Semoga perkara-perkara yang tidak baik ini dijauhi daripada dunia persilatan Melayu hari ini. Banyak jenis-jenis amalan bertapa ini. Maka saya ambil 2-3 contoh. Orang-orang Jawa terkenal dengan pelbagai cara bertapa, dan cara-cara itu disebut oleh J. Cable 1897 dalam tulisannya mengenai kisah Dharma Kusuma, seorang murid kepada seorang wali di abad ke-16. Jadi jenis-jenis pertapaan itu, tuan-tuan, bertapa mutih. Maknanya hanya memakan nasi putih tanpa ada lauk. Itu satu. Yang kedua, bertapa nguat. Maknanya bersemadi, menenangkan diri di suatu tempat yang jauh daripada pengetahuan manusia. Yang ketiga, tuan-tuan, bertapa ngidam, berjalan bersendirian di dalam hutan dan sebagainya. Itu di antara jenis-jenis pertapaan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, walau bagaimanapun jenis-jenis pertapaan ini digabungkan di antara satu sama lain untuk mendapat kesesuaian, untuk mendapat tata cara tersendiri dalam dunia persilatan itu. Maka dari segi fizikalnya, dunia persilatan ini melatih kita kepada jati diri Melayu. Dari segi kebatinannya, ada
perkara-perkara yang sangat baik untuk diri kita, untuk keluarga kita, untuk komuniti kita, untuk masyarakat kita. Gunakan sebaik mungkin ilmu kebatinan itu. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, di dalam dunia persilatan Melayu inilah suatu ketika dulu Melaka menjadi begitu agung dan mempunyai kaitan dengan ketamadunan Islam. Perlu ada pihak-pihak tertentu mengkaji selidik hal-hal ini untuk kita mengetengahkan fakta sejarah yang sebenar. Saya hanya ingin berkongsi pengalaman. Sekiranya pengalaman perkongsian ini mendatangkan manfaat kepada tuan-tuan, alhamdulillah. Sekiranya perkongsian ini hanya mitos, cerita-cerita yang tidak sepatutnya diceritakan, saya mohon ampun dan maaf. Itulah ilmu yang ada, kita kongsi-kongsikan. Sekiranya ia baik, sebar-sebarkan. Sekiranya ia langsung tidak mendatangkan faedah, saya mohon ampun dan maaf kerana kekurangan itu daripada saya. Segala yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita jumpa di episod-episod dengan tajuk-tajuk yang ada di dalam masyarakat Melayu pada hari ini. Dan saya ingin tegaskan bahawa Melayu itu terlalu agung, terlalu hebat dipandang oleh negara-negara Eropah. Negara Melayu ini, negeri Melayu ini, tempat Melayu ini suatu tempat emas, satu tempat yang sangat berharga kerana tata cara budaya Melayu itu, khususnya dunia persilatan Melayu. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.